自动感应出水口，自动灭菌 ，All Fury 自动过滤系统，水源控制 ，LG 智能家电是我追求卓越生活的最佳选择，生活更智能，追求更卓越。再来一次 ，LG。当你强项具备，不怕晒被子，衣服难免会有汗臭味和细菌，邀你。头皮屑让你无法继续玩乐，全新 Heavy Shears 是护理层新去屑止痒，达180%的头皮屑，全新 Heavy Shears。哟，鼻子不喜欢什么？Lexi Buy 零头之后，筷子皮鼻子痒，筷子皮鼻子痒，哟，真。Saya ada beberapa soalan untuk awak. Apakah yang tidak kena? Kemana awak semalam? Pak, siapa dengan kamu? Kawan saya Eric. Penipu, Eric ada bersama saya sepanjang malam. Tunggu sekejap, apa? Saya sayangkan Eric. Kita berpisah sahaja. Kamu kalah.